Ini pula perbicaraan kes melibatkan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkaitan Yayasan Akal Budi. Mahkamah Tinggi dimaklumkan ketika Presiden UMNO itu menjadi pemegang amanah Yayasan Akal Budi, beliau didakwa tidak pernah menyalurkan walau satu sen pun daripada dana RM31 juta ringgit untuk membantu golongan miskin dan insan memerlukan. Fakta itu didedahkan pihak pendakwaan yang mengendalikan kes rasuah terbabit semasa prosiding di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Raja Rozila Raja Toran turut menegaskan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid sebaliknya membelanjakan dana tersebut bagi kepentingan diri sendiri termasuk pembayaran kad kredit, membeli insurans kenderaan dan lesen motor persendirian. Tambah beliau, pihaknya akan membuktikan RM31 juta ringgit disalahguna dari Yayasan Akal Budi atas kapasiti Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid sebagai ahli lembaga pengarah dan pemegang amanah. Pihak pendakwaan akan meneruskan dengan pertuduhan Datuk Seri Ahmad Zahid menerima RM17 juta ringgit semasa menjadi Menteri Dalam Negeri sebagai balasan memberikan 3 kontrak kepada beberapa syarikat berbeza. Datuk Seri Ahmad Zahid didakwa menerima RM4.25 juta ringgit daripada seseorang sebagai imbuhan menganugerahkan projek MyEG semasa berada dalam bidang kuasa KDN. Untuk pertuduhan pengubahan wang haram pula, dia dituduh menerima cek bernilai RM65 juta ringgit dari beberapa pihak melalui seorang peguam kemudiannya didepositkan ke dalam akaun tertuduh. Tertuduh didakwa menggunakan wang tersebut untuk membeli 2 unit banglo bernilai RM5.9 juta ringgit. Datuk Seri Ahmad Zahid berhadapan dengan 47 pertuduhan, 12 daripadanya membabitkan pecah amanah, 8 tuduhan rasuah dan 27 pertuduhan pengubahan wang haram melibatkan dana yayasan itu. Pihak pendakwaan akan memanggil 20 saksi untuk memberi keterangan pada perbicaraan kes rasuah berprofil tinggi itu. Prosiding diteruskan esok di hadapan Hakim Colin Lawrence Quera.